好，阿明达，来读给老师听。小朋友去装了做好准备准备上学，快把全服装好，快把书包背上，我们一同去上学。OK， 再来一次啊，上学。apa tu 上学？nanti。sekolah。pergi ke sekolah。baca sekali lagi。tadi lupa tun， kali ini mesti ada tun。OK。小朋友去穿了，做好准备去上学，快把校服穿好。Bagus。快把书包背上，我们一同去上学。OK， 小朋友起床了。不都朋友。Kawan. Apa maksud siap? Besar ke kecil siap? Kecil. Ya, qi chuang le. Qi chuang? Pergi. Bangun. Okay. Zuo hao zun bei qu shang xue. Buat persiapan untuk pergi ke sekolah. Kuai ba xiao fu chuan hao. Cepat-cepat memakai. Memakai apa? Xiao fu. Uniform sekolah. Okay. Kuai ba su bao bei shang. Cepat-cepat. Bei, ingat tak bei? Hari tu? Angkat. Bukan angkat, memiku. Okay. Wo men yi tong qu shang xue. Kita sama-sama pergi ke mana? Sekolah. Okay, 很好.